Hai, nama saya Idham. Hari ini saya akan bawa anda semua tengok rumah Nada Bidara. This is Tunang Cedensi. Sekarang saya berada di living area bertemakan open concept, buatkan rumah ini nampak lebih luas dan sangat selesa. Inilah tempat yang paling saya suka. Lepas kita penat balik kerja tu, sambil menonton TV, kita boleh enjoy scene yang sangat cantik. Ini kawasan kitchen dia. Yang paling best kat kitchen ni, dinding dia dah fully tiles sampai ceiling. Sangat-sangat mudah dicuci dan kemas. Dan di sebelah dia ni ada dining area. Jadi mudahlah untuk tuan-tuan dan perempuan hidangkan makanan daripada kitchen ke dining area di sini. Ini adalah kawasan hijat. Anda boleh jadikan kawasan ini sebagai washing area ataupun anda juga boleh jadikan kawasan ini sebagai indoor garden. Selain daripada bilik air dan juga kitchen yang fully wall tiles, di lantai rumah ni juga disediakan dengan premium tiles. Sekarang saya berada di master bedroom, bilik yang paling luas. Di sini anda boleh memuatkan katil king size bed. Dan juga pada masa yang sama, anda boleh enjoy view yang cantik dan air ventilation yang sangat bagus. Selain daripada master bedroom, rumah ni ada bilik yang kedua dan bilik yang ketiga. Dua-dua bilik ni boleh memuatkan queen size bed dan juga pelbagai lagi perabot lain. Berminat kan dengan rumah ni? Tunggu apa lagi? Dari RM950 sebulan, anda mampu memilikinya. Jadi, kalau berminat, boleh terus call saya.